Pong. Terra. Ni manusia Terra Pong. Tadi ada macam hipster lah Terra Pong, tapi dia Terra Pong. Hipster. Itulah budaknya dah lari. Restoran Terra Pong, Hulu Langat, Batu 18. Tadi nak pergi murni ikan bakar tapi full. Mungkin sedap kot situ sebab full. Ada kipas yang kipas. Who is this boy? Who's that? Oh my. Hayu mai. Kalau ikan ni kita tangkap daripada kolam tu. Apa dia? Ambil ikan ni kita tangkap daripada kolam tu. Diet ke? Hati pak siap malam tu. Itu mengangkan. Kan dia kena mengangkan. Kayu apa dah? Dati tu. Kayu landasan kita tu. Oh, macam ayam ambil halga ya. Dia memang kuat. Berapa dah? Okey. Aduh. 28. Ketan. Boleh lah, nombor. Kalau korang makan ni. Ada haruan, tak nak tengok haruan. Banyak. Dah. Mila mana nak? Mila mana? Ketutu? Ketutu ni bukan kecil ni. Stop. Don't run. Fadilah. Siapa yang angry? Get off. Oh, tuan sini cantik, tuan situ pun cantik. Lucu.